Station berikutnya, Sentul. Next station, Sentul. Untuk perjalanan yang mudah, cepat dan menjimatkan, dapatkan pas menentu Anda sekarang dengan hanya RM10 untuk tiap hari perjalanan berjalan di pakaian perkhidmatan rail pas RapidGL. Kawalan saat sehingga 31 Disember 2020. Untuk melanjut, layari pengkau dan sosial RapidGL atau di petunjuk pegawai hikmat belanda kami. Mari kita jumpa kembali. Stesen berikutnya, Titi Wangsa. Stesen pertukaran ke laluan monorail KL. Next station, Titi Wangsa. Interchange station to KL Monorail Line. Perhatian, Anda diwajibkan untuk sentiasa memakai tutup muka semasa berada di stesen dan dalam train. Bersama station berikutnya, PWTC. Next station, PWTC. Thank you.
berikutnya, Sultan Ismail. Next station, Sultan Ismail. Untuk perjalanan yang mudah, cepat dan menjimatkan, dapatkan pas mereka di anda sekarang dengan hanya RM30 untuk 30 hari perjalanan tambahan di seluruh rangkaian perkhidmatan rail dan pas Ready KL. Kawalan sah sehingga 31 Disember 2020 untuk melanjut layari akaun via sosial Ready KL. Berikutnya, Bandar Raya. Stesen pertukaran ke KTM Commuter. Next station, Bandar Raya. Interchange station to KTM Commuter. Perhatian, anda diwajibkan untuk sentiasa memakai pelitup muka semasa berada di stesen dan dalam train. Bersama kita putuskan rantaian COVID-19. Attention, it is mandatory. Stesen Bandar Raya. Berikutnya, Masjid Jami. Stesen pertukaran ke LRT Laluan Kelana Jaya. Next station, Masjid Jami. Interchange station to LRT Kelana Jaya Line.
stesen berikutnya, Plaza Rakyat. Stesen pertukaran ke MRT laluan Sungai Buloh, Kajang. Next station, Plaza Rakyat. Interchange station to MRT Sungai Buloh, Kajang Line. Untuk perjalanan yang mudah, cepat dan menjimatkan, dapatkan bus My Tanti Anda sekarang dengan harga RM30 untuk 30 hari perjalanan tambahan di seluruh rangkaian perkhidmatan rail dan bus Rapid TL. Kawalan sah sehingga 31 Disember 2020. Untuk maklumat lanjut, layari akaun media sosial Rapid TL atau jumpa terus pegawai khidmat pelanggan kami. My Tanti, Jiman. COVID-19 chain together. Station
berikutnya, Chan Sao Lin. Para penumpang ke Ultra High, sila turun di sini dan tunggu di platform 2A. Terima kasih. Next station, Chan Sao Lin. Passengers at Ultra High, please disembark here and proceed to platform 2A. Thank you. Stesen berikutnya, Maluri. Stesen pertukaran ke MRT Laluan Sungai Buloh Kacap. Next station, Maluri. Interchange station to MRT Sungai Buloh Kacang Line.
stesen berikutnya, Pandan Jaya. Next station, Pandan Jaya. Perhatian, anda diwajibkan untuk sentiasa memakai pelitup muka semasa berada di stesen dan dalam tren. Bersama kita putuskan rantaian COVID-19. Attention, it is mandatory for you to wear a face mask at all times while at the station and on board the train. Let's break the COVID-19 chain together. Stesen berikutnya, Pandan Indah. Next station, Pandan Indah. Stesen berikutnya, Cempaka. Next station, Cempaka. Untuk perjalanan yang mudah, cepat dan menjimatkan, dapatkan pas My 30 Anda sekarang. Dengan hanya RM30 untuk 30 hari, perjalanan tak berat di semua rangkaian perkhidmatan rail dan pas.
31 Desember 2020 untuk maklumat lanjut melalui akaun media sosial Rapid KL atau jumpa terus pegawai khidmat pelanggan kami. Baik berhenti, terima. Stesen Cempaka. Stesen berikutnya, Cahaya. Next station, Cahaya. Stesen Terminal, Ampang. Terima kasih kerana menggunakan LRT laluan Ampang. Terminal Station, Ampang. Thank you for using LRT Ampang Line. Perhatian, anda diwajibkan untuk sentiasa memakai tutup mata semasa berada di stesen dan dalam train. Bersama teruskan rangkaian COVID-19. Attention, it is mandatory for you to wear a face mask at all times while at the station and on board the train. Let's break the COVID-19 chain together. Ampang.